me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing. Saksikan PepTalk with Madam Safi di laman rasmi Facebook UCAM Official bersama dengan alumni Kolej Resta dan Kolej Universiti Agroscience Malaysia dengan pelbagai kisah yang menarik yang boleh memberi inspirasi kepada kita semua. Jangan lupa saksikan. Bye!